Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Kedah sentiasa memantau fenomena air pasang besar yang dijangka berlaku di negeri itu dalam tempoh terdekat. Ia ekoran peralihan monsun timur laut yang bermula 24 September lalu dan dijangka berlalutan sehingga awal November ini. Kejadian banjir di kawasan pantai barat berkemungkinan akan terjadi sekiranya hujan lebat monsun berlaku serentak dengan kejadian air pasang besar. Pengerusi JPBN Kedah, Datuk Paduka Ahmar Datuk Syeh Mahmud Naim dalam satu kenyataan berkata Kedah turut menerima taburan hujan yang agak tinggi pada bulan Oktober iaitu purata jangkaan hujan bulanan pada 310 hingga 460 mm di beberapa daerah seperti Sungai Petani dan Kulim. Berdasarkan maklumat daripada Jabatan Hidrografi Nasional, fenomena air pasang besar dijangka berlaku di beberapa kawasan di Kedah pada 17 hingga 20 Oktober ini. Berikutan itu, JPBN Kedah telah meningkatkan tahap kesiapsiagaan anggota dan aset bagi menghadapi sebarang kemungkinan. Beberapa siri hujan lebat dan ribut petir yang menyeluruh dijangka berlaku terutama di seluruh daerah di Kedah.